Yang Pertua, Pasir Mas minta Menteri Komunikasi menyatakan apakah inisiatif terkini kerajaan dalam menggubal undang-undang khusus melibatkan kerjasama rentas kementerian bagi menangani insiden buli cyber yang sedang berluasa hari ini. Terima kasih. Terima kasih, Ya Ahmad. Terima kasih, Puan Yang Untuk makluman, sahabat saya Pasir Mas, Kementerian Komunikasi bekerjasama rapat dengan Kementerian Dalam Negeri, Jabatan Perdana Menteri iaitu Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi dan Kementerian Digital dalam usaha untuk menangani gejala buli cyber ini. Sehubungan itu, semalam satu mesyuarat berkaitan isu buli cyber telah diadakan uh, pada uh, maaf pada 10 dan 17 Julai termasuk semalam. Uh, dan pada mesyuarat uh, semalam yang telah dipengerusikan bersama oleh saya, berskali dengan Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-undang dan Reformasi Institusi, Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri dan Yang Berhormat Menteri Digital. Turut dihadiri Yang Berhormat Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-undang dan Reformasi Institusi, Wakil Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Bahagian Hal Ehwal Undang-undang, Jabatan Perdana Menteri dan juga Kementerian Dalam Negeri. Dalam mesyuarat ini beberapa perkara telah dibincangkan termasuk aspek uh, kawal selia, aspek kekuasaan aspek undang-undang serta isu-isu yang mungkin melibatkan perkara-perkara berkaitan dengan perjalanan kes-kes di mahkamah. Walau bagaimanapun, kita akan bentangkan dan maklumkan kepada Jemaah Menteri sebelum kita umum hasil daripada apa yang telah dibincangkan semalam. Namun secara umum, boleh saya maklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa Seksyen 503 dan 509 Kanun Kesiksaan ataupun Akta 574 yakni kesalahan menakutkan secara jenayah atau dengan izin criminal intimidation dan perkataan atau isyarat yang dimaksud mengaibkan kehormatan seseorang serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 atau Akta 588 yakni penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian dan lain-lain adalah antara contoh peruntukan sedia ada yang boleh diguna pakai bagi menangani kesalahan-kesalahan yang berkaitan dengan buli cyber bergantung kepada bentuk buli yang dilakukan. Pada masa yang sama, mesyuarat semalam juga akan insya Allah meneliti penggubalan keperluan menggubal undang-undang yang baru bersesuaian dengan keperluan semasa dan juga kita lihat perubahan cara orang berkomunikasi ke depan mungkin berbeza. Jadi dia perlu juga dengan izin future proof. Terima kasih. Pak Semas. Terima kasih, Bapak Menteri. Saya mengajukan soalan ini dan saya percaya kesediaan WB Menteri menerima soalan ini untuk dijawab serta berpunca daripada kejadian buli cyber yang menggegarkan negara sejak akhir-akhir ini sehingga ada yang membawa kepada kes kematian. Dan isu ini juga diulas oleh Wabi Menteri sebelum ini berhubung denda RM100 untuk pesalah merupakan isu yang sepatutnya membuka mata kita semua. Saya mohon izin untuk rakamkan takziah kepada keluarga mangsa dan kita sendiri merasai keperitan kesedihan keluarga mangsa yang terpaksa menerima anggota kehilangan anggota keluarga yang tersayang. Kita hormati keputusan mahkamah tapi kita akui kelemahan dalam undang-undang sedia ada. Jadi saya setuju bila Wei Menteri menyebut semua orang terdedah kepada risiko untuk menjadi mangsa cyberbully, timbalan menteri pun jadi uh, mangsa cyberbully beberapa hari lepas. Soalan saya ya, Muhammad Menteri, apakah jaminan kalau mangsa buli itu adalah daripada pihak uh, pembangkang, adakah juga akan turut uh, dibela Bagaimana kita lihat hari ini bagaimana ada influencer-influencer, pengaruh-pengaruh yang uh, mempromosikan ataupun Uh, berada di pihak pembangkang tetapi turut dibuli di dalam alam cyber oleh uh, kita tidak tahulah pengguna media sosial yang berada di pihak kerajaan sama ada fake account atau tidak itu kita tidak tahu. Yang kedua, bagaimana wabi menteri nak, nak integrasikan di antara sekatan terhadap buli cyber ini dengan kebebasan bersuara. Sebab saya dapati Ringkaskan dalam beberapa soalan. Sikit lagi saya saya pendek saja saya dapati dalam beberapa uh, kecenderungan sejak akhir-akhir ini ada ruang-ruang komen yang ditutup terutamanya daripada agensi bernama saya saya lampirkan saya uh, tontonkan bagaimana dalam uh, Facebook bernama dalam berita tentang YB menteri sendiri pun ada komen yang ditutup yang tidak boleh dikomen jadi bagaimana nak integrasikan di antara kebebasan bersuara dengan sekatan terhadap uh, buli cyber ini. Terima kasih. Terima kasih, uh, Ya Bumat. Soalan-soalan yang baik. Um, dan pertama, saya ingin bagi jaminan bahawa tidak ada sesiapa yang sepatutnya menjadi mangsa buli cyber. Ya, tidak ada sesiapa. Itulah sebabnya bila ada yang kita sebut kalau sekiranya contoh ahli parlimen ataupun menteri yang mengadu menjadi mangsa buli cyber, kita seolah-olah memperlekeh. Kita tidak harus membudayakan buli cyber dan amaran ini saya berikan kepada semua tak kira dengan izin no one should be a victim of cyberbullying no one tak kira lah di sebelah sini ke di sebelah sana ke yang tidak berpati ke jelas dalam kes uh, mendiang Rajeswari anak perempuan Apahu ataupun dikenali sebagai Isha dia bukan orang yang berpati dia adalah Uh, influencer, TikToker yang membincangkan saya difahamkan produk-produk uh, kecantikan. Tapi berlaku salah faham dalam komuniti tersebut. Malah kita lihat sebenarnya salah satu perkara yang memungkinkan uh, kejadian buli cyber ni uh, pelaku-pelaku berselindung di sebalik fake account. Dan kedua dan ini saya bagi peringatan kepada semua. seringkali bila dibuat sesi live uh, ada yang beranggapan tak apalah masukkan je lah komen. Lepas ni hilang je Tak betul. Saya nak maklumkan bahawa kita telah mendapat a uh, MCMC dan juga PDRM mendapat kerjasama daripada platform-platform media sosial untuk mengenal pasti mereka yang meletakkan komen walaupun dalam uh, sesi live. Uh, sukacita saya ingatkan uh, dewan yang mulia ini tentang uh, keputusan yang pernah dibuat uh, di uh, mahkamah persekutuan dulu sekitar tahun 2021 berkenaan komen pembaca yang dimuat naik dalam ruangan uh, laman portal uh, media. Ini adalah keputusan Mahkamah Persekutuan bahawa uh, platform tersebut bertanggungjawab ke atas komen-komen yang dimuat naik. Jadi saya sarankan uh, supaya kita sentiasa berhati-hati tentang komen-komen yang dimuat naik dan itu sebenarnya secara uh, langsung menjawab soalan kedua tadi tentang balance dengan izin, keseimbangan antara hak bersuara dan juga apa-apa sekatan berkaitan undang-undang yang perlu dikenakan. Jadi saya sudah pasti media seperti bernama mengambil maklum, malah juga mana-mana media yang lain, mereka ada hak untuk mengenakan sekatan seperti yang mereka rasakan perlu, mengambil kira apa yang saya sebutkan tadi, pernah ada keputusan mahkamah maka mungkin itu antara keputusan yang mereka lakukan. Saya sebut di sini saya tak saya tak minta mereka untuk tutup uh, ruangan komen. Ya. Dan uh, saya saya tegur juga saya saya teliti sebelum ni Yang Bumaat Macang walaupun beliau tak ada di sini pernah uh, mengeluarkan tomahan kepada saya mengatakan uh, ada tindakan tindakan yang diambil termasuk uh, bukan terhadap Yang Bumaat Kemaman. Saya nak sebut Yang Bumaat Kemaman saya tidak pernah mengarahkan Pihak TikTok, saya tak pernah terima aduan. Dan sesiapa yang membuat aduan kepada mana-mana platform, dalam Instagram, dalam uh, dalam mana-mana platform sekalipun, termasuk dalam Telegram, orang awam boleh membuat aduan. Dan terpulang kepada platform-platform ini untuk mengekal ataupun menurunkan konten ataupun bahan tersebut. Terima kasih. Terima kasih. Timbalan yang Dipertua. Terima kasih juga kepada Menteri. Saya juga telah masukkan uh, soalan Menteri berkenaan isu ini. Saya rasa rata-rata ahli-ahli Parlimen dan juga pihak kerajaan juga telah uh, berbincang atau mendesak juga kementerian untuk menangani dan memberi jaminan dalam isu cyber ini. Ringkaskan soalannya. Dan uh, soalannya, uh, ada dua soalan saya nak tanya. Apakah langkah-langkah yang diambil oleh kementerian untuk memastikan kawalan kandungan content moderation yang efektif dalam pelbagai bahasa di platform media sosial. Kerana uh, kita tahu yang baru-baru uh, ini kes kematian ini ia melibatkan dalam bahasa Tamil. Dan kita nak tahu sejauh mana kementerian memantau perkara-perkara yang menggunakan bahasa-bahasa lain. Pertama, soalan kedua adalah apakah tindakan akan diambil terhadap syarikat-syarikat media sosial yang cuai atau leka dalam mengawal kandungan yang berkaitan dengan gejala buli ini kerana saya rasa telah tiba masa because ini adalah syarikat-syarikat luar yang harus mengambil tanggungjawab. Terima kasih Yang Di-Pertua. Terima kasih Yang Menteri. Terima kasih Yang Bumat. Terima kasih Puan Yang Di-Pertua. Mengenai isu kawalan kandungan, semestinya setiap platform media sosial akan ada dengan izin moderation team masing-masing dan dari segi pemantauan di pihak MCMC, ia bergantung kepada antara lain aduan yang diterima dari orang ramai. Satu fenomena yang uh, berlaku sekarang ialah banyak daripada sesi TikTok live ini uh, berlaku di tengah-tengah malam. Uh, saya dapati saya meneliti uh, maklumat yang saya terima berkenaan aduan dalam kes uh, TikTok live yang melibatkan uh, mendiang Rajeswari uh, difahamkan TikTok live itu berlaku sekitar 3 4 pagi. Jadi memang uh, mod pemantauan perlu berubah. Dalam perbincangan saya dengan pihak TikTok, mereka telah memaklumkan bahawa uh, mereka mengambil serius dan memandang cukup serius kejadian ini dan mereka juga sangat-sangat uh, terkesan. Uh, mereka telah dengan segera uh, menambah jumlah uh, dengan izin moderator yang akan meneliti uh, termasuk konten dan juga sesi TikTok live uh, dalam bahasa-bahasa Uh, vernacular uh, Termasuk dalam bahasa Tamil Tapi saya juga setuju uh, Seperti yang telah disebut Saya telah sebut dalam uh, Satu sidang media minggu lalu Bahawa yang amat bomak Perdana Menteri juga berpendirian Kabinet juga berpendirian Bahawa Platform-platform uh, ini tidak boleh cuci tangan Ya, cuci tangan dalam isu bukan hanya dan saya nak tegaskan kita sekarang ini melihat kepada isu bully cyber, tapi sejujurnya banyak lagi masalah yang berlaku melibatkan platform-platform media sosial. Berapa ramai di kalangan ahli-ahli parlimen yang menjadi mangsa scam, iklan-iklan scam ini dimuat naik dalam laman-laman uh, platform-platform media sosial. Dan saya sejujurnya ya, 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 ya puan yang betul, kadang-kadang selepas subuh saya akan duduk meneliti semua komen-komen ataupun semua iklan-iklan scam ini itu tak tak termasuk lagi masalah judi dalam talian. Uh, jadi banyak perkara yang kita minta uh, supaya platform-platform ini uh, segera betulkan. Saya lihat ada keperluan untuk mengambil tindakan yang lebih tegas. Dan ini juga uh, pihak di di pihak kabinet kita meneliti perkara ini dan insya-Allah kita akan ambil tindakan yang lebih tegas. Saya nak minta bantuan daripada semua ahli Yang Berhormat. Bila ahli-ahli yang bertemu dengan kanak-kanak di bawah 13 tahun, pastikan mereka tidak membuka akaun media sosial. Ya, tolong pastikan mereka tidak membuka akaun media sosial. Kerana semua platform, semua platform tidak membenarkan kanak-kanak di bawah usia 13 tahun dari membuka akaun media sosial. Malangnya, Puan Yip Tua, dan ini poin akhir saya, platform-platform ini sendiri culas untuk membuat pengesahan tentang umur pemilik akaun yang dimaksudkan. Jadi saya minta bantuan Ali Ali Ahmad, marilah kita bersama-sama pastikan internet kita bukan hanya lebih laju, lebih meluas, lebih murah, lebih pantas, tapi juga lebih selamat untuk kanak-kanak dan keluarga kita. Terima kasih.